Okay, hai, assalamualaikum. Okay, so jumpa lagi kita di next video. Okay, untuk video kali ni aku akan combine tiga request ni dalam satu video ni. Which is yang first yang di requestnya natural please tapi tanpa eyelash. Okay, yang kedua adalah sweet coco. Yang ketiga adalah fresh look. So dalam tiga request ni aku akan masukkan dalam satu video ni. So korang nak tahu hasilnya macam mana, so tengok sampai habis. Sweet. Nampak tak dia macam eyeshadow dia jatuh kan? Nampak macam korin-korin sikit. Korang ambil coklat yang slow-slow sikit. Korang macam lebih-lebihkan di tepi ni. Macam tu. Dan korang bawa sikit yang tarik-tarik sikit, blend sikit sampai ke belakang eh. Dia jadi macam lebihan-lebihan dia. Macam tu. Nampak tak? Nampak tak? Macam warm-warm tone sikit kan? Nampak macam sweet-sweet sikit. Manis-manis sikit. Okay. Okay. Settle part eyeshadow. Kita akan pakai eyeliner. Korang ambil over brush. Korang ambil over brush. Lepas korang ambil palette yang coklat dia yang paling gelap. Ni sculpt. Aku ambil sculpt. Kita pakai eyeliner dah. Nampak tak wing di coklat tu? Kalau tersima aku akan pakai color Coco, bukan brush je. Bila dah pakai glitter shimmer tu, jangan lupa korang kemaskan balik eyeshadow tu. Ha, masukkan balik supaya dia jadi transition. Okay kan? Sebab saya nak pakai setting spray by Fix Glow ni. Sebab tak pakai highlighter pun, ya Allah. Tengok.
Halloween tak? Kita tukar tudung. So, bye. Okay, settle makeup kita hari ni. Makeup simple. Nampak macam sweet-sweet Korean sikit. Okay, Coco and orange-orange. Everything fresh. So, thank you sebab request makeup ni. So, see the next video. Bye guys. Hi, assalamualaikum. Thank you sebab tengok video ni sampai habis. And thank you juga yang request video ni. Ramai hari-hari yang request video makeup look yang simple. So sampai hari ni aku combine 3 request dalam satu video ni, which is sweet Coco, fresh look dengan natural tanpa eyelash kan. Okay, macam korang boleh tengok kat sini. So dia nampak sweet Coco sikit sebab aku pakai semua eyeshadow colour chocolate. Lip matte pun toasted brown daripada Maybelline. Nampak macam sweet-sweet sikit kan? Macam Korean look kan, sebab kita ada blend eyeshadow lebih-lebih sikit tepi-tepi tu. Blusher pun kita tak letak dekat cheek, kita letak dekat tepi ni supaya dia nampak macam warm tu. Jangan lupa teruskan support aku, share video ni sebab bagi orang lain pun nak tengok juga. Okay, jumpa di next video. Thank you, bye-bye.